Pengiktirafan muzik kita ni menerusi Anugerah Express E-Hits musim kedua. Pada kamu, Dila Junaidi, komposer Izwan, lirik Izwan. Tetap diriku, Air Rahman, komposer Air Rahman, lirik Air Rahman. Luka di Trivo, komposer Rapu Rizal, lirik Rapu Rizal. Dangan Izzah Hashim, komposer Nafi Rahim dan Hafiz Salim, lirik Sang Hikayat. Tetap Bahagia Fairuz Nizan, komposer Izwan, lirik Izwan. Kalbu Zail Osmena, komposer Rapu Rizal, lirik Rapu Rizal. Sufficiente Andy Othman, komposer Hans Hanwar, lirik Hans Hanwar dan Andy Othman. Sedih Jis Idrus, komposer Juan Marial, lirik Juan Marial dan Jis Idrus. Jeritan Izzah Hashim, komposer Izzah Hashim, lirik Sang Hikayat. Tak Sempurna Ishraf Yusri, komposer K. Moksin, lirik K. Moksin. Lagu manakah yang akan diangkat sebagai juara Anugerah Express E-Hits musim kedua? Datanglah beramai-ramai pada hari Sabtu 13 Ogos 2022 pukul 8 malam di Jerudong Park Amphitheatre. Masuk adalah percuma. Siaran langsung Anugerah Express E-Hits 2 dapat disaksikan menerusi saluran RTV Aneka, RTV Go dan didengarkan menerusi Pelangi FM. Inilah Anugerah Express E-Hits 2, pengiktirafan muzik kita ni. Baik, demikian tadi Anugerah Express E-Hits musim kedua. Pastikan habis kita untuk hadir bersama pada pukul 8 malam ini nanti bertempat di Jerudong Amphitheatre. Dan juga kepada Auda kami harapkan untuk jua mengekalkan SOP dalam sama-sama kita bergembira ini ataupun jua menyaksikan anugerah berkenaan. Penting jua untuk kita ni sama-sama melindungi keselamatan semua. Baik, betul untuk sekali. pagi ini. Untuk pagi ini kita bawakan satu segmen wawancara. Pastinya ramai yang tertunggu-tunggu. Istimewa edisinya hari ini. Kita bawakan terus ke studio juri untuk Anugerah Express E-Hits musim kedua pada malam ini, Aina Abdul. Assalamualaikum Aina. Waalaikumsalam. Memang nama Aina Abdul ni nama yang bukan asing lagi. Merupakan seorang penggiat seni, betul, pemilik suara emas dan telah menempah nama di tanah air mahupun antarabangsa. Jadi kalau kita lihat Aina, mula-mula sekali kami ingin mengucapkan selamat datang ke negara Penang Darussalam. Thank you for having me. Sama-sama. Terima kasih juga datang sudi ke Rampai Pagi. Ya. Jadi kami ingin bertanya sebenarnya, kalau melihat Aina, apa perkembangan terbaru Aina setakat ini? Okey, sebenarnya Aina baru sahaja lancarkan music video Aina yang terbaru semalam di YouTube Aina Abdul. Lagunya berjudul Terus Hidup. Jadi setiap tahun Aina akan lancarkan lagu balada. So untuk tahun ini lagu balada itu diberi nama Terus Hidup. Jadi anda semua boleh tengoklah music videonya di YouTube Aina. Aina baru saja rilis semalam. Wah, boleh melihat di laman YouTube Aina. Baik, Aina mungkin dapat dikongsikan perasaan Aina sendiri bila dijemput menjadi salah seorang juri bagi rancangan Anugerah Express E-Hits ini. Okey, sebenarnya sejujurnya saya kurang tahu mengenai pertandingan ini sebelum ini. Tapi orang kata bila dah dapat rezeki bekerja dengan orang Brunei, of course kita nak tahu dengan lebih lanjut apa yang berlaku di sini. Dan bila saya kaji tentang pertandingan ini, it's a really interesting competition. Saya juga diberitahu yang penyanyi-penyanyi dalam pertandingan ini, lagu-lagu ini semua adalah lagu mereka sendiri. Jadi saya rasa benda itu ada satu unik, konsep yang sangat unik dipertandingkan dan saya rasa bertuah. I feel honoured to be part of the competition because I believe and I heard all the songs. Everyone is very, very talented. So Aina terpanggil. Very curious macam mana korang, macam mana anda semua nak warnakan lagu-lagu dan nyanyian anda malam ni. Jadi pastinya Aina telah mempelajari lagu-lagu tersebut, mungkin mengamati dan mencari cara bagaimanakah untuk menilai lagu-lagu ini. Jadi mungkin dapat dikongsikan Aina, apa komen Aina mengenai dengan lagu-lagu yang tercalon sudah dalam Express E-Hits ini?
Saya boleh katakan kesemua lagu-lagunya adalah lagu-lagu yang segar ataupun lagu kita boleh katakan very radio friendly and semua melodinya sangat-sangat indah. Jadi sebenarnya akan menjadi kesukaran untuk juri untuk menghakimi lagu-lagu ini, because to me at the end of the day setiap lagu tu ada kelebihan masing-masing. What makes them different malam ini penentuannya adalah mutu vokal dan juga keikhlasan menyanyi. Jadi adakah itu cara Aina menilai sesebuah lagu? Ya, itu yang saya akan tengok malam ini. Saya seorang juri yang sangat menitik beratkan soal rasa. Bagaimana pula dengan persembahan mereka? Kerana dikongsikan ya baru-baru ini bersama dengan penerbit dan juga penerbit eksekutifnya, katanya persembahan untuk malam ini berbeza. Malah juga cara nyanyiannya juga berbeza. Jadi mungkin adakah itu juga menjadi satu titik untuk penjurian? Okay, definitely kita akan tengok how a singer varied the singing and macam mana dia nak improvise the song. But saya selalu ingatkan kepada anyone who ask for tips, dalam kita nak mewarnakan lagu, jangan lupa kita jangan tinggalkan air sebenar lagu itu. Jadi kita tak boleh abaikan the basic foundation melody lagu itu. You have to play smart in order to improvise untuk colourkan lagu anda. You know your song better and anda tahu macam mana nak cantikkan nyanyian anda. So put a little bit of creativity, but at the end of the day nyanyi dengan sedap. Ini satu elemen yang sangat istimewa ya, dan merupakan satu keistimewaan seni jua, di mana kita mengekalkan air lagu tersebut tapi kita titikkan jua elemen-elemen istimewa kita tersendiri. Tapi mungkin ada yang bertanya, kalau itu soal lagu, kalau mungkin ada jua di antara penggiat-penggiat seni di luar sana bertanya, kalau untuk menjaga vokal yang baik agar mutu dan kualitinya terjaga, bagaimana? Okey, kalau tanya saya seorang penyanyi yang suka makan macam-macam. Saya suka makan macam-macam. Seperti apa tu? Apa makanan favourite? Saya suka pedas-pedas, walaupun orang kata penyanyi tak boleh makan pedas kan. Tapi ini tips saya untuk penyanyi kat luar sana yang nak menjaga mutu vokal. Setiap penyanyi ada ritual cara penjagaan yang berbeza. Ada setengah penyanyi boleh minum madu sebelum menyanyi. Tetapi untuk saya tak sesuai. Kalau saya minum madu, suara saya akan lebih serak. Jadi at the end of the day, you have to know your voice. Carilah guru yang bertauliah yang boleh ajar the basic foundation mengenai vokal. The basic stuff is how to breathe in singing. Tapi penting sangat ilmu vokal ni so that anda semua boleh menyanyi dengan lebih banyak lagi tahun, suara tak sakit. For the long term lah. Baik. Ingin je bertanya juga kepada Aina sendiri ya, mengenai dengan ekspresi hits ini telah pun juga dikongsikan baru-baru ini oleh penerbitnya, di mana ianya adalah satu platform yang memberikan penghargaan bukan hanya khusus kepada penyanyi-penyanyi tapi juga kepada komposer ataupun penulis lirik berkenaan. Dan barisan-barisan ini ada di antara mereka baru juga berkecimpung di dalam bidang seni ini. Jadi komen daripada Aina sendiri, bagaimana dengan perubahan ataupun cara mereka menulis lirik tersebut? Okey. Kerana mereka ada banyak zaman, ada yang baru, ada yang lama. Okey. Ini juga saya pun mengalami benda yang sama juga di tanah air saya, di mana saya juga pendatang baru dan dipertandingkan bersama orang yang dah senior. Tapi bagi saya seni lagu itu tidak ada had umur, tidak ada perbezaan kategori. Dia menjangkaui apa jua fikiran yang kita jangan letakkan limitation dalam setiap lagu yang kita nak perdengarkan. Saya percaya tak kisahlah lagu itu muda ataupun lagu itu tua, lagu itu kalau berjaya memikat hati, sesiapa saja kita boleh
kita boleh get through the song to anybody. Jadi saya sebagai seorang penulis baru juga, I really encourage young singer-songwriter nowadays untuk menulis lagu sendiri, ceritakan isi hati anda dalam lagu, because it is a very good therapy and a very good way to express your feelings. Jadi kalau Aina tadi ada menyentuh mengenai dengan jangan kita bagi limitasi terhadap lagu-lagu tersebut, tua, muda, tiada limitasi yang dihadkan. Tapi Aina percayakah Indah kepada proses bahawa seseorang itu mungkin masih lagi belajar untuk menuju ke arah penulisan yang lebih baik, dan adakah ianya orang Indah mustahil untuk Aina? Okey. Kalau itu memang betul, kita kena ada, of course in life kita tak akan terhenti di satu fasa saja kan. Macam saya pun, saya perlu melalui banyak perkara untuk menulis banyak hal. Yeah. Jadi as a songwriter, itulah tugas kita. Kita harus rasa inspired with every kind of situation. Whether it's bad or good, kita take an advantage from that situation and write something about it. Even my first song is about my worst breakup song. So macam benda yang paling pahit dalam hidup saya, it turns out to be my best song. So benda-benda macam tu yang I feel like we have to pay attention, especially to the young songwriter, sebab sekarang ni adalah di zaman semua orang boleh ekspreskan apa saja mereka nak di social media, and sometimes it's good, sometimes it's bad. So bila benda tu tak baik, jadi carilah medium lain untuk anda salurkan all the thoughts inside, so that it will be benda tu akan menjadi something yang anda boleh lihat dan reflect on it. Kalau tadi Aina ada menyentuh mengenai dengan bagaimana Aina sangat teliti dalam mutu vokal dan bagaimana seorang penyanyi itu dapat memberikan rasa dalam lagu. Bagaimana Aina untuk seorang penyanyi memberikan rasa yang berkualiti, rasa yang mendalam dalam lagu mereka? Bagaimana? It's really hard actually. Saya pun kadang-kadang I don't know how can I do it. Sometimes nak melakukan itu di setiap persembahan pun susah. Kadang-kadang out of 10 performance, maybe 5 performance yang kita dapat bagi rasa itu. Another 5 kita tak dapat nak bagi. But for me, saya selalu, ini kira tips lah, saya selalu balikkan emosi itu menjadi satu entiti. Maksudnya, let's say saya nak menyanyikan lagu Putus Cinta, tetapi mungkin di ketika itu saya tengah happy. Saya tak boleh nak rasa putus ini cinta. Contoh, ya? Ini contoh. Jadi, how can you feel sad? Because dia punya intipati dia adalah sedih. Itu adalah dia punya kata kunci. Jadi macam mana nak rasa sedih itu? So what I did was saya akan sentiasa letakkan diri saya as something very small. Macam kita sebagai seorang umat Islam yang very small, bila you put yourself in a small position, you will feel like the rest of the world is so big, yang membuatkan anda rasa macam you are nothing actually. So bila anda letakkan diri anda di tempat itu, automatically nyanyian anda akan menjadi satu roh yang besar, dan anda hanyalah seorang penyampai. Baik. Menyentuh juga tentang lagu daripada Aina yang terbaru, baru semalam dikeluarkan. Jadi mungkin dapat dikongsikan sedikit mengenai apa juga tips-tips yang dikongsikan tadi. Apa mengenai lagu semalam? Ya, semalam. Apa kaitannya dengan tips-tips yang dikongsikan? Mungkin dari segi penceritaannya, penghayatannya, begitu juga dengan pemilihan lagunya ataupun muziknya. Okey, untuk lagu semalam yang Aina rilis semalam adalah lagu yang berjudul Terus Hidup. Lagu ini adalah lagu yang Aina tulis mengenai rindu. Aina merindui seseorang, whether that person is still alive or not alive. Itu adalah konteks lagu ini. Ia hanyalah rindu sahaja. Jadi saya terpanggil untuk menulis lagu bermesej seperti ini kerana
saya dah banyak sangat tulis lagu mengenai cinta. Mesejnya selalu cinta. Cinta kan, someone, something. But to miss something is also very important dalam hidup saya. Saya pun dah kehilangan arwah ayah saya. So this song is also a message for my father because I really miss him a lot. Dan I feel like a lot of people yang dah kehilangan orang kesayangan anda, lagi-lagi di zaman pandemik ini. Jadi saya tujukan lagu ini untuk anda semua yang kehilangan orang yang anda sayang. Itulah sedikit sebanyak dikongsikan oleh Aina Abdul mengenai dengan lagunya. Tapi mungkin dapat ditanyakan satu soalan sebelum kita menutup tirai perjumpaan untuk hari ini. Sebagai seorang penggiat seni dan seorang penyanyi, dalam mencipta lagu itu kadang ada kita terfikir mungkin kita pilih genre lagu ataupun cara penulisan yang disukai ramai. Tapi ianya indah selari dengan hati kita ni. Kita ada menginginkan cara-cara tersendiri. Jadi di dalam crossroad ini, dalam pemilihan ini, bagaimana Aina? Bagaimana mana satu yang harus dipilih? Kegemaran ramai atau kegemaran diri sendiri? Wow. This is probably the best question I received this year. Ini adalah this is my situation most of the time. Saya kadang-kadang confused. Should I listen to my heart? Should I listen to what people say? Tetapi saya come to a conclusion that I will find the silver lining. I will be in between. Saya akan mendengar apa yang orang ingin dengar daripada saya because saya menulis lagu untuk mereka. But I will always keep 50% for myself because kalau saya nak buat orang happy dengan lagu saya, I have to be happy first. So balance. Betul. Alhamdulillah. Itu antara pengurusan bersama dan juga tips kepada Auda bagi penggiat-penggiat seni di negara Brunei Darussalam. Juga sekali. Mungkin juga ada yang menyaksikan dari luar negara juga ya. Baik, untuk akhirnya kepada Aina, harapan Aina sendiri bagi finalis Express E-Hits ini. Okay. To all the finalists tonight, saya tak sabar nak dengar anda menyanyi malam ni. From what I heard from all the songs, lagunya tak mudah. Lagunya sukar. Tetapi dalam kesukaran itu, saya percaya anda boleh memberi satu persembahan yang bertenaga. Bukan saja untuk audience, untuk juri. But the main thing is, sing for yourself. Sing for yourself. Salah satu kata-kata semangat dan motivasi kita bawakan ke studio pada kali ini. Kita sudah bersama dengan Aina Abdul. Jadi kami di Rampai Pagi tidak lupa ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas kesediaan Aina